Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan mengajar murid-murid semua tentang membina server daripada kotak server. Okay, sebelum itu saya minta murid-murid semua sediakan buku latihan peta. Latihan petak, sebab kita memerlukan petak-petak untuk membuat kotak sipir. Okey, tanpa mendengar masakan, jadi kita teruskan dulu. Okey, membina kotak sipir bersama Cikgu Fauzan. Okey, yang pertama ialah sediakan petak kosong. Jadi sebab itu saya minta buku petak matematik dari ya. Kita gunakan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dan 10 petak ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 petak ke bawah. Okey. Perkara pertama, kita tuliskan angka 1 hingga 9 ke kanan ya. Kenapa hingga 9? Sebab kamu tahap 1 belajar hingga SMB 9 dahulu ya. Okey. Seterusnya ke bawah 1 hingga 9. Okey. Okey, sudah selesai petak. Tulis 1 hingga 9 ke kanan dan ke bawah. Kemudian petak yang mula-mula sekali ini kita letak simbol tambah. Jadi simbol darab. 1 darab 1. 1 darab 2. 2 darab 4. 5 darab 6. Okey. Setelah itu kita selesaikan dulu server 1 ya. Server 1 senang saja, kita ikut saja dulu. 1.1.1.2.3.4.1.4.5.1.5.6.1.6.7.1.7.8.1.8.9.1.9. Itu petak ke kanan. Kemudian petak ke bawah pula 1.1.1.1.2.2. 1 darab 3, 3, 1 darab 4, 1 darab 5, 1 darab 6, 6, 1 darab 7, 7, 1 darab 8, 8 dan 1 darab 9, 9. Okey, sudah siap server 1 kita gunakan. Okey, selepas tu kita bina pula server 9 sebab server 9 ni mudah ya, senang. Okey, cuba lihat macam mana saya nak bentuk server 9. Kita mulakan dengan tulis 1. Lepas 9 lepas tu, kita buat ke bawah ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sampai 8 saja ya. Bukan sampai 9. 9 dah ada ke atas ni kan. Okey, seterusnya kita, tadi kita dari atas 1 hingga 9. Dan sebelah kanannya pula kita tulis 1 hingga 9 dari bawah. Kira daripada bawah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9 di atas kan. Okay. Dah. Siap server 9. Okey. Kemudian server 9 ni kita nak buat melintang pula ataupun ke kanan. Kita salin saja nombor apa? Jawapan yang telah disiapkan tadi iaitu 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72 dan 81. Kita salin je ya. 18, 27, 36, 45, 54, 63 dan 72 dan akhir sikit 81 kan? Okey. Itu dah siap CP9 ke bawah dan juga melintang ke kanan.
Seterusnya kita sediakan buat peluh sampai 8 ya, cuba sampai 8. Pilih satu belah kiri, nombor 1, 2, 3, bermula dengan petak nombor 2 tadi ya. Sekarang petak nombor 4, bawah ni ialah nombor 3 dah. Pilih 4, selepas ni adakah nombor 5? Cuba kita tengok. Ya, tidak. Bukan nombor 5 ya. Kita tulis 4 semula. 5 dan 6 dan 7 ke bawah dia. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7 ke bawah. Dan nombor sebelah kanannya apa kita tulis? Sebelah kanannya ialah nombor 8. Tengok, nombor 8 mula-mula sekali tu kita tolak 2. Setiap jawapannya kita tolak 2. 8 tolak 2, 6. 6 tolak 2, 4. 4 tolak 2, 2. 2 tolak 2, 4. 4 ni ialah 10. Jadi 10 tolak 2, 8. 8 tolak 2, 6. 6 tolak 2, 4. Okey. Dan yang ke bawah, yang di bawah ni, ke kanan, kita hanya salin sahaja jawapan dia tadi. 16, 24, 32, 40, 48, 56. Yes, selesai. Satu lagi saya. Itu sekitar 8. Tengok ada petak tengah ni saja kosong lagi kan. Seterusnya kita buat save berapa agaknya. Save 5 lah kan. Save 5 senang. Ya, 5 ni. Kita tulis 1, 1, 2, 2, 3, 3 dan 4. 4 dah sedia tu kan. Okey, sebelah kanannya kita tulis nombor apa? Ni atas ni ada 55 kan. Jadi kita tulis 050505. Okey ya, sifar 5, sifar 5, sifar 5. Dah terbentuk sifir 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 30. 45. Okey, dah siap lagi. Salin sampai 5. Kita salin di bahagian melintang. 10, 15, 20, 25 dah sudah. Dan 30. Dan sekali 35. Sambung 40, 45. Semakin penuh kotak sifir kita ya. Ruang kotak sifir kita semakin penuh. Kita tengok sampai berapa belum lagi. 2, 3, 4, 6 dan 7. Cuba sifir berapa pula. 2 kot. Sifir 2. Kita tambah 2 saja. 2 tambah 2, 4. 4 tambah 2, 6. 6 tambah 2, 8. 8 tambah 2, 10. 10 tambah 2, 12. 12 tambah 2, 14. 14 tambah 2, 16. 16 tambah 2, 18. Okey, ke kanan pun begitu. 4 tambah 2, 6. 6 tambah 2, 8. 8 tambah 2, 10. 10 tambah 2, 12. 12 tambah 2, 14. Dan 8 darab 2, 16. 9 darab 2, 18. Okey. Seterusnya, kita tengok sampai 3 pula. Tambah 3. 3 jambat 3, 6. 6 jambat 3, 9. 9 jambat 3, 12. 12 tambah 3, 15. 15 tambah 3, 18. 18 tambah 3, 21. 1 tambah 3, 24. 24 tambah 3, 27. Ke kanan pun begitu. 9, 2, 3, 12.
Maktabah 315. Oh, maaf. Oh, sorry. 4 dulu ya. 4, 12, 4, 16, 4, 20. 4, 24. 7, 28. Okey. 18. 21. Okey. Tertinggal tadi ya, sampai 3. Okey. Siap sampai 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 27. Okey. Ada 4 dia tak kosong lagi. Okey. 6 ya. 6 darab 6, 36. 6 darab 7, 42. Sebenarnya sampai 7 lagi. 7 darab 6, 42. Dan 7 darab 7, 49. Okey. Siaplah. Kotak sifir ya. Sifir 1 hingga 9. Macam mana kita nak baca ataupun gunakan sifir ni? Kotak sifir ni. Okey. Kita lihat macam mana kita nak gunakan. Bagaimana ia digunakan. Bagaimana membacanya. Okey. Sifir 4. Dia berhenti sampai 28. Tengok sebelah kirinya 7. Jadi ini ialah 4 darab 7 sama dengan 28. Ataupun 7 darab 4 sama dengan 28. Okey. Cuba lihat jawapan 30. Apa sifir dia? Di atas 5, ke kiri 6 kan? Jadi 5 darab 6, 30. Ataupun 6 darab 5, 30. Tengok satu lagi contoh. Saya tunjukkan nombor 32. 32 atasnya ialah nombor angka 8. Dan ke kiri tengok angka warna biru dia ialah 4. Tepi sekali 4. Jadi 4 darab 8 sama dengan 32. Ataupun 8 darab 4 sama dengan 32. Cuba sifir lain dah. Cuba tengok lagi 42. Cuba tengok nombor 42. Ada 2 nombor pula ke 42. Tengok atas ni 7, ke kiri dia 6. 7 darab 6 darab 7. Dan tengok pula 42 lagi satu. Atas dia 6, kiri dia 7. 7 darab 6 42. Ataupun terbalikkan 6 darab 7 42 ya. Okey, faham ke? Okey, saya nak lepas ni kamu buat ataupun bina kotak sifir ni ya dalam buku tulis latihan ya. Okey. Kemudian kamu hafalkan dengan membaca sifir mengikut apa yang saya ajarkan tadi, iaitu darabkan daripada kiri ke kanan atas. Nombor sebelah kiri darab nombor atas. Atas tu, kemudian cari jawapannya di bahagian ruang petak. Okey. Okey. Itu tadi ialah membina petak sifir bersama saya. Okey, seterusnya. Bina sifir gigi. Ya, apa dia sifir gigi ni? Bina sifir gigi bersama cikgu. Okey. Okey, kita nak bina sifir gigi. Kita lukis dahulu. Apa ni? Bulat saja. Tak tahu kan bentuk apa bentuk gigi. Kan? Bulat saja. Okey. Kita buat. Dah nampak lah. Oh, rupa muka. Bentuk muka. Mata dan hidung. Okey. Dan mulut. Okey. Itu adalah muka bentuk muka manusia ya. Okey. Apa yang pertama kali kita buat? Lukis rambut. Berapa lain rambut? 4 5 6 7 8 9. 9 helai ikut. 9 helai. Kenapa 9 lah? Sebab sifir 9. Kamu tak buat sifir 1, sifir 9. Selepas tu kita, apa tu? Gigi. Ada sebatang gigi. Ada sebatang gigi. Ini nak buat sifir gigi. Lepas tu, kita tulis ikut rambut tadi. Setiap rambut tadi 3, 4, tuliskan 5, 6, 7,
8 dan 9. Itu dia. Sembilan helai rambut tadi ya. Itu adalah sifir satu sebatang gigi tadi. Satu dan satu batang gigi, jawapannya satu. Dua dan satu, dua. Tiga dan satu, tiga. Empat dan satu, empat. Lima dan satu, lima. Enam dan satu, enam. Tujuh dan satu, tujuh. Lapan dan satu, lapan. Sembilan dan satu, sembilan. Itu kalau sifir satu ya. Kalau sifir dua, kamu boleh buat dua batang gigi. Cuba kita buat. Saya buat tiga. Dua batang gigi. Kamu cuba buat ya. Tiga. Mula dengan tiga. Sebab ada tiga batang gigi. Lepas tu tambah dengan tiga lagi. Enam. Tambah tiga lagi. Sembilan. Tambah tiga lagi. Dua belas. Tambah tiga lagi. Lima belas. Tambah tiga lagi. Lapan belas. Tambah lagi 3, 21. Tambah 3 lagi, 24. Dan tambah 3 lagi, 27. Jadi, lengkaplah sifir 3. Okey, cara nak membaca dia, yang bawah tu ada nombor 1 hingga 9. 1 darab dengan 3 batang gigi. Atas je jawapannya 3. Di rambut dia, baru bawah rambut, nombor 2. Darab dengan 3 batang gigi. Jawapan atas dia ialah 6. Okey, akar rambut tu ada 3. Darab dengan 3 gigi, jawapannya 9. Kemudian 4. Darab 3, atasnya 12. 5. Darab 3, atasnya 15. 6. Darab 3, jawapannya 18. 7. Darab 3, jawapannya 21. 8. Darab 3, jawapannya 24. 9. Darab 3, sama dengan 27. Faham? Okey, kamu boleh lukis pada kertas kosong seperti saya buat ni. Kalau sifir satu sebatang gigi, kamu boleh jawapannya ni. Di atas tu jawapan dia ya, ke bawah tu pula nombor bawah tu ialah darab dengan berapa gigi tersebut. Dua batang, tiga batang, empat batang, lima batang sampai sembilan batang ya. Kamu boleh cuba buat ya. Ya, itu saja untuk pelajaran hari ini, itu membina kotak sifir dan juga sifir gigi. Saya harap kamu boleh membuatnya. Kemudian setelah membuatnya, kamu hafalkan ya. Hafalkan mengikut kotak sifir ataupun sifir gigi. Ianya ada tujuan untuk memudahkan kamu mengingatnya ya. Okey, saya rasa setakat itu saja pengajaran saya hari ini. Okay, nanti kita berjumpa lagi di dalam lain pengajaran. Pengajaran dan pembelajarannya. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat belajar.